Jeng jeng jeng. Ya. Kosong. Ha, kebanyakan hotel semua dah kosong dah. Peti sejuk dia. Tak ada apa-apa. Hari ni kami stay dekat Primera Hotel dekat Medan Mara tu kan. Jalan Tekudor Rahman. Sebab besok ada acara maraton saya nak catat. Saya masuk lagi tahun ni. Jadi hari ni hari Sabtu kita stay dekat hotel lah eh. Bawa family. Besok pagi-pagi boleh bergerak. Jom kita tengok bilik. Ada orang kat belakang check in. Tengok muda-muda itu mesti dia orang pun join standard chartered eh. Biasa orang stay dekat-dekat lah eh. Senang besok turun jalan kaki je. Tak payah nak bawa kereta, nak parking susah. 2916. Jom tengok bilik. Assalamualaikum. TV kebas. Okay, TV besar. KBS ke pokok. Dua katil single. Ni free gift dia. Dia punya meja besar. Ada iron. Jadi tak payah nak kena ada travel iron. Iron board pun ada. Ada air mineral. Ada kettle untuk buat air panas. Ada kopi, teh semua. Jom tengok bilik air. Okay, mesti bilik air dia. Toilet. Shower. Oh, siap boleh duduk-duduk ke dalam ni. Okay. Tempat yang paling korang suka nak tengok mesti Peti Sejuk dia kan. Peti Sejuk Hotel. Kita tengok Peti Sejuk Hotel ni ada apa. Satu keping. Tepi anakku. Jeng jeng jeng. Ya. Kosong. Ha. Kebanyakan hotel semua dah kosong dah. Peti sejuk dia. Tak ada apa-apa. Ha, kan. Jarang dah ada hotel yang penuh dia punya peti sejuk kan. Air apa pun tak ada. Oh ni dia tak ada lampu auto eh. Gelap. Peti besi ada. Favoritenya aku. Inilah Hotel Primera eh. Rasanya lama dia tak buka ni kot. Lepas Covid tu sekarang kot baru buka. Jom kita tengok view hotel ni macam mana. Wah, bahagian belakang hotel. Oh tu Hotel Ideas. Dulu quality hotel tu kan. Hotel Ideas tu. Ui, jalan jam ah. Dataran pun tak nampak. Nampak Bandar Negara. Nampak kereta api ya. Pada kereta api. Oh. Tu jauh tu. Matahari terbenam. Oh. Kamera ni tak apa nampak cantik lah. Kalau kamera DSLR mungkin nampak cantik lah. Dengan pandangan mata kasar memang cantik ada punya sunset dia. Sebenarnya dah lama dah tak stay kat Hotel Primera ni kan. Biasanya duduk dekat Grand Campbell sebab senang nak turun pasar malam. Tapi kali ni ambil Primera. Agak jauh daripada pasar malam. Yeah. Nak kena berjalan sikit. Kan. Roslan Gefarik.